Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wal naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hathu 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al huda wad dalalata 'ala al khair ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabih. Allahumma rzuqna ya rabbi fahman nabiyyin وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والأصحاب صلاة وسلاما ترفع بهما بيني وبينه الحجاب وتدخلني بهما عليه من أوسع الباب وتسقيني بهما بيده الشريفة أعذب الكؤوس من أحلى الشراب عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وبداد كلماته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari Selasa malam Rabu ini dapat kita sama-sama mengikuti kuliah hadis pada waktu maghrib, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, yang insya-Allah kita akan meneruskan pembacaan kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Al-Imam An-Nawawi rahimallahu taala pada bab yang ke-40 yang memperjelaskan berkenaan tentang berbakti kepada orang tua dan mempereratkan silaturahim. Pada minggu yang lalu telah pun kita membaca 3 potong hadis daripada bab tersebut, hadis yang ke-19, 20 dan 21. Maka pada hari ini insya-Allah kita akan meneruskan bacaan pada hadis yang ke-22 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala kanat tahti imra'atun wa kuntu uhibbuha وكان عمر يكرهها فقال لي طلقها فأبيت فأتى عمر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال النبي صلى الله عليه وسلم طلقها. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma katanya, di bawah saya ada seorang wanita. Maksudnya saya mempunyai istri dan saya mencintainya, sedangkan Umar, yakni ayahnya, bencinya. Lalu Umar berkata kepadaku, ceraikanlah istrimu itu, sedang saya enggan melakukannya. Umar lalu mendatangi Nabi SAW, kemudian menyebutkan keadaan yang sedemikian itu. Maka Nabi SAW bersabda, ceraikanlah wanita itu. Diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Tirmizi, dan juga berkata Imam Tirmizi bahawa ini adalah hadis hasan sahih. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu anna rajulan atahu faqala inna li imra'atan wa inna ummi ta'muruni bitalaqiha faqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al-walidu awsatu abwabil jannah fa in syi'ta fa'adhi' dhalika al-bab aw ihfadhu. Rawahu Tirmidzi qala hadithun sahih. Dari Abu Darda radhiyallahu anhu bahawasanya ada seorang lelaki datang kepadanya, sesungguhnya saya mempunyai seorang istri
dan sesungguhnya ibuku menyuruh kepadaku supaya aku menceraikannya. Kemudian Abu Darda berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang tua adalah pintu paling tengah di antara pintu-pintu syurga. Maka jikalau engkau suka, buanglah pintu itu. Tidak perlu mengikuti perintahnya atau tidak berbakti padanya, tetapi ini adalah dosa besar. Atau jagalah pintu tadi dengan mengikuti perintah dan berbakti, dan ini besar pahalanya. Diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan ia mengatakan bahawa hadis ini adalah hadis sahih. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخالة بمنزلة الأم رواه الترمذي وقال حديث صحيح وفي باب أحاديث كثيرة في الصحيح مشهورة منها حديث أصحاب الغار وحديث جريج وقد سبق وأحاديث مشهورة في الصحيح حذفتها اختصارا ومن أهمها حديث عمرو بن عبسة رضي الله عنه الطويل المشتمل على جمل كثيرة من قواعد الإسلام وآدابها وسأذكره بتمامه إن شاء الله تعالى في باب الرجاء. قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم بمكة، يعني في أول النبوة، فقلت له ما أنت؟ قال نبي. فقلت وما نبي؟ قال أرسلني الله تعالى. فقلت بأي شيء أرسلك؟ قال أرسلني بصلة الأرحام وكسر الأوثان وأن يوحد الله لا يشرك به شيء، وذكر تمام الحديث والله تعالى أعلم وبه العون والقوة. Dari Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhuma, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, al-khalatu, makcik itu, ya, al-khalah berarti apa? Al-khalah makcik dari sebelah ibu. Ya, kalau am ataupun ammah, ya, itu adalah makcik dari sebelah bapa. Dijelaskan makcik itu adalah sebagai gantinya ibu. Diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan ia mengatakan bahawa ia adalah hadis sahih. Dalam bab ini terdapat beberapa hadis yang masyhur. Ya, yang masyhur berarti apa? Hadis yang popular para jemaah sekalian, ya. Hadis-hadis yang selalu terdengar, selalu terungkapkan, ya, selalu kita sebut-sebut, ya, selalu kita baca hadis tersebut dalam kitab hadis yang sahih. Di antaranya adalah hadis orang-orang yang tertahan di dalam gua, dan juga hadis-hadis yang disebut dengan hadis Juraij. Keduanya sudah disebutkan lebih dahulu. Masih banyak lagi hadis-hadis yang masyhur dalam kitab sahih, tetapi saya hilangkan untuk meringkaskannya. Saya ni siapa? Bukan saya para jemaah sekalian, tapi pengarang kitab ini iaitu Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Di antara hadis-hadis itu yang terpenting ialah hadisnya Amr bin Abasah radhiyallahu anhu. Sebuah hadis yang sangat panjang, mengandung beberapa uraian yang banyak sekali dari hal kaedah-kaedah Islam dan adab-adabnya. Hadis itu akan saya huraikan, iaitu sekali lagi, saya di sini bukanlah diri saya, tapi Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Akan dihuraikan kaedah-kaedah Islam dan adab-adabnya. Hadis itu akan saya uraikan dengan selengkapnya insya-Allah dalam bab Ar-Raja. Apa maksud bab Ar-Raja? Raja ini artinya mengharap, ataupun mengharapkan, begitu. Di dalam hadis itu disebutkan di antaranya, yakni Amr bin Abasah masuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu dakhala berarti berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Masuk berjumpa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
pada waktu di kota Mekah, iaitu pada awal-awal baginda Nabi SAW, permulaannya Nabi SAW diangkat sebagai seorang Nabi, ya. Lalu saya berkata, siapakah Tuan? Beliau menjawab, Nabi. Saya bertanya, apakah Nabi itu? Beliau menjawab, saya diutus oleh Allah. Saya bertanya lagi, dengan apakah Tuan diutus oleh Allah? Beliau menjawab, Allah mengutus saya dengan perintah mempereratkan ikatan kekeluargaan, mematahkan semua berhala, dan supaya Allah itu dimahaesakan, iaitu tidak ada sesuatu pun yang dipersekutukan dengannya. Dan ia menyebutkan kelengkapan hadis itu selanjutnya. Allahu ta'ala a'lam wa bihil aunu wal quwwah. Dengan Allah kita dapat memperoleh pertolongan dan kekuatan. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, hari ini kita baca juga 3 buah hadis, ya. Maka dengan 3 buah hadis ini, maka selesailah kita pada bab yang ke-40, ya. InsyaAllah nanti minggu depan kita sambung pada bab yang ke-41, ya. Bab yang ke-41. Baik, kita masih lagi membicarakan berkenaan tentang bab berbakti kepada orang tua, dan bab memperjelaskan tentang mempererat hubungan silaturahim. Dalam hadis-hadis yang telah pun saya bacakan tadi, kita boleh lihat ada 2 perkara yang besar yang dititik beratkan di dalam agama Islam. Yang pertama adalah berbakti kepada orang tua. Berbakti kepada orang tua ini sudah tidak ada tolak bandingnya lagi, dah para jemaah sekalian. Apa maksud saya tidak ada tolak bandingnya lagi? Iaitu berbakti kepada orang tua tidak perlu lagi untuk dipersoalkan. Tidak perlu lagi untuk kita nak banyak cakap, nak banyak tanya lagi. Tak perlu lagi para jemaah sekalian. Kerana apa? Ya, Allah Subhanahu wa taala banyak sekali menjelaskan tentang keutamaan berbakti, iaitu menghormati orang tua, ya. Dan juga Allah Subhanahu wa taala juga memperjelaskan tentang berbakti kepada apa? Kepada kaum kepada anak-anak yatim, orang miskin, tetangga-tetangga yang menjadi kerabat, ataupun tetangga-tetangga yang bukan kaum kerabat kita. Ya, maksud apa? Tetangga-tetangga yang tidak ada kena mengena dengan kita, ataupun tetangga jiran yang ada kena mengena dengan kita, ataupun kita berbakti dengan bila kita dalam keadaan musafir, kita musafir dengan, katakanlah awak bermusafir secara berkumpulan, ataupun berdua, bertiga, ataupun berempat, berlima, bagaimana cara kita itu berbakti, ataupun senang cakap tolong menolong antara satu dengan lain, ya. Dan juga berbakti kepada apa? Kepada hamba sahaya yang menjadi milik kita, ya. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala ada memperjelaskan di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi wal jambil jambi wa binis sabili wa ma malakat aymanukum. Dalam maksud daripada ayat tersebut, dan sembahlah kamu semua, ibadahlah kamu semua wahai manusia kepada Allah. Wala tusyriku, dan janganlah sama sekali kamu wahai manusia semua menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Ya, tak boleh kita mempunyai i'tiqad, mempunyai mempunyai sangkaan, perasaan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala itu, senang cakap, kita mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak boleh para jemaah sekalian, ya. Dan Allah jelaskan wabil walidaini ihsana, dan berkelakuan baiklah kepada kedua orang tuamu.
berkelakuan baiklah, berakhlak mulialah kepada kedua orang tuamu. Dan di samping itu juga, iaitu Allah Subhanahu wa taala berjelaskan wa bidzil qurba, dan juga berkelakuan baiklah kepada siapa? Kaum kerabat, wal yatama, anak-anak yatim, wal masakin, dan orang-orang miskin, ya, wal jari dzil qurba wal jaril junubi, ya, tetangga yang menjadi kaum kerabat kita, kaum family kita, ataupun jiran-jiran yang bukan kaum kerabat kita, ya, wasahibi bil jambi, teman seperjalanan kita, ya, wabnis sabil, orang yang dalam perjalanan, ya, wama malakat aimanukum, dan hamba sahaya yang menjadi milik tangan kananmu, iaitu apa? Milik kita. Hamba itu jadi milik kita. Seperti tadi yang saya jelaskan. Kalau kita lihat para jemaah sekalian, ayat Al-Quran ini, ya, yang Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, ya, dia ada bersangkutan dengan semua sekali. Kita lihat, bagi kita masyarakat Singapura ini yang dulu mungkin pernah hidup di zaman kampung. Macam mana hidup di zaman kampung? Ya, saya masih ingat lagi, ya, itu saya masih kecil. Saya masih ingat ya, hidup di zaman kampung dulu lebih meriah daripada hidup seperti zaman sekarang ini. Minta maaf lah saya cerita sikit para jemaah sekalian, ya. Sebab apa? Di zaman kampung ni, katakanlah kalau kita buat kenduri kahwin, ya, apa jadi para jemaah sekalian? Satu kampung semua turun gotong royong. Ya. Kalau ada kenduri arwah tahlil, ataupun ada orang yang meninggal, ya, ataupun ada acara doa selamat ke, ataupun sunat ke, ya, apa lagi, ya, dulu berarak satu kampung kalau sunat dia ni. Ya, dan juga acara maulud ke, ya, ataupun apa saja keramaian yang ada di kampung. Bagaimana para jemaah sekalian? Meriah tak kita hidup di kampung? Meriah. Semua gotong royong. Itu satu. Yang kedua, kalau kita ingat-ingat, bagi para jemaah mungkin yang pernah hidup dekat kampung, ya, dulu-dulu, zaman-zaman dulu-dulu, bagaimana para jemaah sekalian? Pintu rumah kampung tu pernah kunci tak? Nak masuk lah. Sampai kadang-kadang kita masuk ke dapur, nak makan, ambil lah makan apa. Subhanallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Keadaan macam gitulah yang zaman sekarang ini saya lihat, ya. Apatah lagi kalau kita hidup dekat flat ni, kadang-kala kita keluar sama-sama jiran tetangga, kita lupa nak apa? Kita lupa nak Assalamualaikum, nak bertegur siapa ni, lupa kita. Kadang-kala jiran kita sebelah sakit, kita tak tahu. Jiran kita yang tak ada makan, kita tak tahu. Ini Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam Al-Quran. Hari ini bab ini memperjelaskan tentang ini. Dan lebih-lebih lagi, on top of that para jemaah sekalian, Allah mulakan ayat ini dengan apa? Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Sembahlah kamu Allah, jangan kamu menyekutukan Allah Ta'ala. Ya, dan berkelakuan baiklah terhadap kedua orang tua kamu. Lihat. Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita ini berkenaan tentang ayat ini. Yang pertama sekali, Allah memperingatkan kepada kita, kita tak boleh sembah selain daripada Allah. Hanya Allah saja kita boleh sembah. Hanya Allah sahaja yang boleh kita sembah. Ya, maksud sembah iaitu kita sujud pada Allah Ta'ala, kita berdoa kepada Allah Ta'ala, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, apa problem, rayu kepada Allah Subhanahu wa taala. Problem rumah tangga, problem kerja, problem diri sendiri, apa saja, minta petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan tidak boleh kita menyekutukan Allah Ta'ala. Tidak boleh kita
apa lagi saya nak cakap tentang menyekutukan? Ya, tak boleh menduakan Allah Subhanahu Wa Taala, tak boleh para jemaah sekalian. Sebab ini kunci dia. Dan lagi satu adalah apa? Berkelakuan baik terhadap kedua orang tua. Kadang-kala para jemaah sekalian, saya sendiri kadang-kala minta maaf lah ya. Bila kita baca ni, ya, ada orang yang mempunyai kefahaman bahawasanya mak aku masih hidup, bapa aku masih hidup, jadi aku hormatlah dorang, ya, aku kasih duit dan sebagainya. Ya, taib, jazakumullah khair. Mudah-mudahan apa yang awak buat ni, hormat pada orang tua, ya, kasih orang tua duit, mudah-mudahan Allah berkatkan rezeki awak. Yang nak saya kongsi bersama ni, kadang-kala sedih para jemaah sekalian. Apa dia? Kita boleh melihat ibu yang melahirkan kita, ayah yang keluar dari rumah, ya, 8 jam, 9 jam, 12 jam, ada yang sampai lebih daripada 12 jam mencari rezeki untuk anak, ya, nafkah untuk keluarga, isteri dan anak, ya, nafkah untuk rumah tangganya. Apabila kedua orang tua kita ni meninggal, yang pelik dia apa para jemaah sekalian? Anak tak mandikan orang tua. Bukan maksud saya ini untuk tidak payah panggil casket company. Boleh panggil casket company, tak jadi masalah. Tapi kalau kita belajar kitab fikih, ya, kalau kita belajar bab fikih, seorang anak itulah yang paling afdal mandikan orang tuanya. Seorang anak itulah yang paling afdal kafankan orang tuanya. Seorang anaklah yang paling afdal solatkan orang tuanya. Seorang anaklah yang paling afdal, ya, masukkan jenazah orang tuanya itu ke dalam liang lahat. Seorang anaklah yang paling afdal mentalkinkan orang tuanya. Seorang anaklah yang paling afdal untuk bertahlilkan untuk orang tuanya. Dan seorang anaklah yang paling afdal, bahkan dijelaskan apa? Anak itu kalau, ya, kalau orang tua itu sudah tidak kuat, berarti apa? Jatuh tanggungjawab nafkah tu jatuh terhadap anak. Sakit pening dia, makan dia dan segala-galanya. Ni tanggungjawab anak, tapi kadang-kadang itulah dia. Dan lagi ada lagi orang berkefahaman bahawasanya orang tua aku dah meninggal, dah wafat, dah mati dah, jadi aku dah tak ada tanggungjawab lagi dah. Menurut saya, ya, berbakti pada orang tua itu bukan hanya pada waktu orang tua itu mati, ataupun orang, minta maaf ya kalau terkasar bahasa saya, berbakti pada orang tua itu bukan hanya waktu orang tua itu dah meninggal, dah habis. Tak. Kadang-kala sedih, ya, saya kadang-kala bila pergi ziarah ke makam ibu saya sendiri, Allah yarhamha, Hajah Nurima binti Muhammad Sharif. Mudah-mudahan Allah Ta'ala angkat darjat beliau, tempatkan beliau di syurga, jadikan kuburan beliau taman daripada taman-taman syurga. Amin, Allahumma amin. Kadang-kala bila saya pergi, sedih saya tengok kadang-kala ada beberapa kubur-kubur yang ada di negara kita, di kawasan di Chua-Chu-Kang sana, ya, baik di Pusaraman ataupun Pusara Abadi, rumput naik tinggi sampai hilang, tak nampak bekas kubur. Sampai saya jelaskan, ini kuburan siapa, kenapa tak dibersihkan? Ya, kadang-kadang bila saya nampak ada orang yang tukang potong rumput tu, saya panggil, tolong bersihkan ni. Kita apabila orang tua kita dah meninggal, dah tak pergi ziarah, tak menghadiahkan surah Fatihah, tak baca doa Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya. Kadang-kadang kita lupa tarikh orang tua kita meninggal tu, lupa kita. Tapi tarikh birthday diri kita sendiri kita ingat. Allahu akbar, la ilaha illallah. Seharusnya kita berbakti kepada orang tua itu dari orang tua itu hidup sampai orang tua itu meninggal. Dan ajaran-ajaran orang tua, ya, saya ingat masih, ini saya cerita sikit lah para jemaah sekalian. Sebab saya dalam keluarga
Adik-beradik tak ramai, saya dengan abang saya 2 orang saja. Jadi kita bagaimana para jemaah sekalian? Diajarkan oleh arwah mak saya, ya. Allah yarhamha. Habis makan cuci pinggan sendiri, ya. Kemas rumah, ya. Bila bulan puasa tolong arwah mak tu apa? Rebus lontong, buat kuih, ya. Gantung langsir, lap tingkap, semua bersihkan, ya. Arwah mak ajar, ini cara goreng telur, ini cara masak nasi, ini cara masak lauk ni, begini, begitu, dan sebagainya. Ini ajaran daripada orang tua kita, ada barakahnya. Tetapi kadang-kala, minta maaflah para jemaah sekalian, anak-anak zaman sekarang kadang-kala dengan orang tua tak mau bantu, tapi dengan orang luar mereka bantu. Yang tak ada kena mengena dengan mereka, mereka bantu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau ada begini, tolonglah kepada anak-anak muda yang ada di luar sana. Tolong. Kunci pintu syurga, tiket nak masuk ke syurga, free lah. Tak payah bayar. Free, tak payah bayar, free. Adalah apa? Ada di tangan orang tua. Dulu sewaktu kami belajar dulu, ya, apabila waktu kami belajar dulu, apabila nak exam, ya, saya ingat saya dulu bila saya nak pergi haji dulu, ya, dari Hadramaut sana. Jadi kita ziarah kepada para alim ulama yang ada di Kota Tarim, kita minta doa dari mereka. Salah satu daripada guru-guru kami, Allah yarham, Al-Habib Salih bin Abdullah bin Umar Syatiri rahimallahu ta'ala, tatkala kita ziarah pada beliau, beliau sebelum baca doa, beliau tanya dengan kita satu-satu. Semua ada mak bapak tak, dia tanya. Ada yang jawab ada mak tak ada bapak, ada yang jawab ada bapak tak ada mak, ya, sebab mak dah meninggal atau bapak dah meninggal. Ada yang jawab ada mak dengan bapak. Apa kata Habib Salim? Aku akan doakan kalian untuk kalian berangkat menunaikan ibadah haji, mudah-mudahan selamat pergi balik dan dikurniakan haji yang mabrur. Tapi doa ini akan dimakbulkan oleh Allah Ta'ala sekiranya kalian minta doa dengan orang tua. Sekiranya kalian minta doa dengan orang tua. Maka kadang-kala para jemaah sekalian, yang sedihnya kita lihat, ya, ada orang tua di hadapan kita, kita tak mau berbakti kepada mereka. Orang tua nak makan, ambilkan. Cuba kita lihat, cuba kita ingat-ingat kembali sewaktu kita masih kecil, masih baby tu para jemaah sekalian, ya. Sewaktu kita masih kecil, masih baby tu, apa jadi para jemaah sekalian, ya, kepada kita. Cuba kita imbas kembali, ya, ingat kembali para jemaah sekalian, ya, bila kita masih lagi dalam keadaan baby tu. La ilaha illallah. Apa dia yang saya nak kongsikan bersama? Pukul 2 pagi kita bangun, pukul 3 pagi kita bangun, pukul 4 pagi kita bangun, pukul 5 pagi kita bangun. Apa dia? Kita nangis, ya, lapar, ya. Kadang-kala apa, kita punya lampin ke pampers kita dah berat, penuh dengan najis, ya. Orang, ibu kita bangun, ya. Ayah kita pun bangun, kenapa anak aku nangis, kesian, ya. Ibu pun minta tolong, ambilkan pampers, ambilkan lampin, lepas tu tolong buatkan susu, ya. Bila dah buatkan susu, dah kasih susu pula, masih nangis lagi, dokong, tepuk-tepuk, ya, sambil baca apa, ya. Tengok, ya, mak kita, bapak kita bila angkat kita masih baby, ya, tepuk-tepuk kita. Dia dah siapa? Kadang-kadang mereka baca selawat, saya ingat masih, ya, saya ingat masih arwah mak saya, ya, saya masih ingat masih arwah mak saya. Sampai sekarang saya masih ingat. Salah satu selawat yang beliau suka baca apa? Beliau suka baca Allahumma salli ala Muhammad. Apa? Beliau selalu baca Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim, Ya Rabbi salli. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sampai anak tu tidur. Kadang-kadang dia baca La ilaha illallah,
La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Saya ingat masih, mak saya baca dulu, kita kecil-kecil dulu, sampai kita tidur. Bila tidur pun dia pegang pelan-pelan, taruh dekat katil, sampai kita tak gerak, barulah mereka tidur. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kadang-kadang kita lupa berbakti pada orang tua. Dan kadang-kadang para jemaah sekalian, sedihnya apa? Orang tua tu kadang-kadang mereka telan. Tak apalah, demi kebahagiaan anak aku. Apa dia para jemaah sekalian? Tak maaf lah banyak-banyak. Minta maaf banyak-banyak. Kadang-kadang kita, anak-anak ni, bila dah bekerja, dah ada duit, dah ada pangkat, ya, pergi sekolah tinggi, dah ada syahadah, sertifikat ijazah tinggi, masya-Allah, ya, terpandang di masyarakat, orang kenal, ini doktor ke, ini ustaz ke, ini apa segala macam lah. Kadang-kadang kita lupa, kita hampakan orang tua kita. Ya. Kadang-kadang kita bilang, mak, kita ada berkenan dengan orang ni tu, mak. Macam mak okey tak? Kadang-kadang ucapan orang tua kita, mak ataupun ayah kita, itu doa. Kadang-kadang dia bilang apa? Aku tak berkenan lah dengan dia lah. Kau carilah perempuan lain. Apa kau tak ada laki-laki lain ke? Alah mak, kita dah suka tau dengan orang ni. Dundang. Akhirnya bagaimana? Mak tu, okeylah, kalau kau suka, aku ikutkan lah. Minta maaf lah para jemaah sekalian. Minta maaf. Kadang-kadang anak-anak ni nak tunang, tak ada duit, pinjam orang tua duit. Nak kahwin, mas kahwin tak ada duit, hantaran tak ada duit. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Nak beli kereta pun tak ada duit, minta mak bapak duit. Nak beli rumah pun tak ada duit. Ya haula wala quwata illa billah. Saya minta maaf lah sekali lagi, ya. Sebab kenapa saya bila dari tadi minta, saya takut saya punya cakap ni mengguris perasaan orang. Tapi ini kenyataan para jemaah sekalian. Apa dia? Minta maaf lah. Kalau company, ya, perusahaan, company, kita selalu dengar company ni berjaya, company ni tak berjaya, iaitu bankrupt. Tapi saya tak pernah dengar anak tu memelihara orang tua, jaga orang tua, kasih makan orang tua, anak tu bankrupt. Tak pernah dengar. Tapi saya selalu dengar orang tua bankrupt. Sebab apa? Yang bankrupt orang tua adalah anak. Minta maaf lah para jemaah sekalian. Kadang-kadang saya cakap dengan orang tua ni hot sikit lah. Tak maaf lah ya. Tapi ini kenyataan dia, la ilaha illallah. Kadang-kadang kesian kita tengok orang tua kita. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kadang-kadang bila saya keluar rumah, saya tengok kadang-kadang ya, ada orang tua ya, duduk dekat bawah, duduk dekat, macam mana ni orang tua ni. Yelah, kadang-kadang kita perlu kesabaran juga ya. Manusia ni kan berubah. Ada kala orang tua tu dia tua tapi dah mula akal fikirannya dah mula berkurang. Jadi kadang-kadang dia lupa-lupa, seperti nyanyuk-nyanyuk. Ya, itu normal lah. Itu normal. Ya. Tapi kita sebagai anak ni apa kita buat? Tanggungjawab. Pelihara orang tua kita. Kadang-kadang pelik para jemaah sekalian. Kita ada anak, kita boleh hantar anak kita pergi childcare, dan berapa pun yuran childcare kita boleh bayar, tapi nak kasih pada orang tua, ni baru banyak nak kena kasih mak ni, kasih bapak ni. Habis duit aku ni. La haula wala quwata illa billah. Tapi bayar yuran childcare yang lebih daripada 100, kalau mahal yuran childcare tu, kita mampu bayar, tapi orang tua, Allahu Akbar. Ada kalanya pula kadang-kadang bagaimana? Kita hantar anak kita ke rumah orang tua, kita pergi kerja. Tahu-tahu bila kita balik tengok anak kita sakit ke, anak kita luka, mak, macam mana mak jaga anak ni, mak? Habis benjol anak kita semua, mak, anak pulakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Minta maaf, itu bukan maid. Itu bukan maid. Cuba kita fikir kembali.
Kita waktu kecil dulu, zaman-zaman kampung dulu, ada mak bapak kita pergi hantar kita pergi childcare, ada tak? Tak ada pun. Susah senang jaga sendiri. Ya. Ibarat dulu orang-orang bilang biar kita ada tepung kan, tak ada beras, kasih anak minum air tepung pun, jaga anak sendiri. Tapi zaman sekarang, Allahu Rabbi la ilaha illallah. Apa cukup ke anak itu setakat beri duit kepada orang tua? Allahu Akbar. Kadang-kadang tak boleh duduk satu rumah dengan orang tua. Apa pasal? Tak ada privacy. Kita pernah dengar tak orang tua kita cakap dengan kita waktu kita masih kecil-kecil, leceh lah jaga budak lah, ya, aku tak ada privacy lah, taruhlah dekat masjid budak ni. Inna lillahi wa inna ilaihi. Pernah dengar? Tak pernah dengar. Orang tua selalu Allahu Akbar. Kita kecil-kecil, ya, di pampers ke lampin ke apa, ya, apa kita minta maaf lah para jemaah saya, terkencing ke terberak ke, orang tua kita angkat kita, cuci, cebokkan kita. Tapi kita, bila orang tua kita dah tua, dah uzur, ya, dah bedridden, baring dekat atas katil, terkentut ke, terberak ke, terkencing ke, geli kita nak angkat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Padahal bila kita melaksanakan demikian, kita jaga orang tua kita, kasih makan dan segala macam, kita pelihara mereka, ya, jaga mereka. Di situlah rahmat Allah Ta'ala turun. Rezeki tak pernah putus. Wala hawla wala quwata illa billah. Sebab itu, lagi satu kadang-kala saya sendiri sedih para jemaah sekalian. Bila anak itu mau berumah tangga, ingat, rumah tangga itu boleh jadi berkat bukan kerana dengan kita ni banyak duit, bukan kerana kita ni pandai, bukan kerana kita ni alim ke apa sebagainya. Tidak. Berkat rumah tangga itu boleh jadi gara-gara apa? Kita taat pada orang tua, hormat pada orang tua. Dan apabila kita melafazkan ijab kabul, saya terimanya nikah, ya, nama orang perempuan tersebut dengan mas kahwin tersebut, berarti apa? Kita janji kepada Allah. Ibarat kita bersumpah kepada Allah. Begitu juga isteri kita janji kepada Allah. Kalau kita boleh terima isteri kita, kita sebagai suami boleh terima isteri kita, dan isteri kita boleh terima kita sebagai suaminya, berarti kita boleh terima juga keluarga isteri kita, dan isteri kita juga boleh terima keluarga suami. Baik buruknya semua boleh terima, apa kekurangannya semua boleh terima. Tak perlu untuk kita, mother you kan macam ni, macam mother I tak gini tau, you punya family apa pasal begini-begini, family I tak begini-begini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manusia tak ada yang perfect. Manusia tak ada yang sempurna, pasti ada kurangnya. Tapi itu kadang-kadang akhirnya bagaimana? Bertengkar suami isteri. Gara-gara apa? You asyik sebelahkan mak you je, you asyik sebelahkan family you je, you sebelah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang-kala juga mereka lupa keluarga isteri, mak dan bapa isteri tersebut, ataupun kita punya mertua, in-law kita, itu adalah hukumnya apa? Hukumnya sama seperti mak dan bapa kandung kita. Kita lupa kadang-kadang para jemaah sekalian. Kita lupa. Sebab itu dalam ini saya jelaskan cerita ni. Tengok dalam hadis ni, Rasulullah talik, Rasulullah talak, ceraikan. Sampai bukan arti daripada hadis ini Rasulullah suruh kita ceraikan dia sih. Tidak. Rasulullah mau menunjukkan kepada kita betapa tinggi martabat orang tua. Dan sedangkan dalam Al-Quran sendiri, lihat Allah sebut, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Sembahlah kamu Allah dan jangan sekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan apapun, dan kepada orang tua berlakulah dengan kelakuan yang baik. Jadi apa kita boleh fahamkan betul-betul ayat Al-Quran ini. Apa konteks yang boleh kita faham? Sembah Allah, jangan sekutu, satu part, dengan menghormati orang tua, satu part. Apa dia kena mengena ni? Kena mengenanya di sini adalah apa? Darjat orang tua je seolah-olah seperti kita menyembah, padahal kita tak sembah orang tua. Ya.
Dan kita jangan cuba-cuba menyekutukan orang tua. Jangan, tak boleh. Menyekutukan orang tua bagaimana? Kita buang orang tua kita, mertua kita, kita cis mereka. La ilaha illallah. Jangan para jemaah sekalian. Itu tiket tu, insurans paling baik sekali tu. Tak perlu kita keluarkan duit tu. Kita angkat tangan saja. Ya Allah, peliharalah kedua orang tua aku, peliharalah mertua aku, berikanlah mereka usia yang panjang, sihat walafiat ya Allah. Kalau mereka sakit ya Allah, sembuhkan ya Allah. Masukkan mereka dalam syurga ya Allah. Pelihara mereka ya Allah. Mereka yang sudah wafat ya Allah, yang sudah meninggal ya Allah, ampunkan dosa-dosa mereka, terangkan kuburan mereka, jadikan kuburan mereka taman daripada taman-taman syurga ya Allah. Saya kalau sebut tentang orang tua, saya ingat kepada arwah mak saya. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sering saya sampaikan di dalam kuliah-kuliah saya, beruntunglah bagi sesiapa yang masih ada kedua orang tua, sebab senang nak masuk syurga. Tak dapat masuk melalui mak, boleh masuk melalui bapa. Tak dapat masuk tak dapat masuk melalui bapa, boleh masuk melalui mak. Saya tinggal bapa saya seorang, mak saya dah tak ada. Mak saya dah tak ada. Dan alhamdulillah mertua saya masih ada. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia bapa saya, sihatkan bapa saya yang sedang sakit-sakit, dah lupa-lupa. Dan juga kepada mertua saya, mudah-mudahan Allah Ta'ala sihatkan mereka, panjangkan usia mereka. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka kita berhati-hati para jemaah yang dirahmati Allah. 3 hadis yang saya baca ini, walaupun saya tidak go in detail one by one, saya rangkum. Kuncinya satu. Walaupun hadis itu tadi dijelaskan tentang talak. Bukan maksud daripada hadis tersebut Rasulullah ajar kita suruh talakkan isteri kita, tidak. Tapi Rasulullah mahu menunjukkan kepada kita bagaimana darjat seorang ibu itu. Bagaimana kehebatan seorang ibu itu. Dan bagaimana kehebatan orang tua. Mulia pangkat orang tua. Kadang-kadang anak dia lupa. Dulu mak susah, bapak susah, ya, cari rezeki, nak besarkan anak sampai dapat belajar ke luar negeri. Ya, maklumlah para jemaah sekalian, orang tua kita dulu duduk kampung, ya, makan apa duduk kampung, gitulah dia cari rezeki gitu. Tapi nak besarkan anak, orang tua pun kadang-kadang dulu pun tak sekolah, kadang-kadang sekolah pun tak habis, ya, sebab tak ada kemampuan. Tapi mereka bekerja, ikat perut untuk sekolahkan anak, ya. Orang tua tak naik kapal terbang, tak pergi belajar jauh, tapi anak pergi naik kapal terbang, pergi belajar jauh, ya. Orang tua tak masuk universiti, tapi anak masuk universiti, ya. Orang tua, ya, ada lagi anak, minta maaf lah para jemaah sekalian, sombong dengan ilmu, bongkak dengan ilmu mereka. Mentang-mentang masuk mentang-mentang pergi belajar dekat luar negeri, pandai bahasa Arab, pandai cakap bahasa Arab, pandai Al-Quran tu keluar dari mulut, ya, hadis keluar dari mulut, ya, ulama ni cakap gini, ulama ni cakap gini, pandang rendah dengan orang tua. Ciskan orang tua. Sebab orang tua tak tahu cakap Arab, sikit-sikit dah cakap Arab dengan orang tua. Orang tua ni tengah apa anak aku cakap ni. La ilaha illallah. Pandai cakap English, pandai cakap orang putih. Orang tua kita tak tahu speaking, sikit-sikit kita cakap speaking dengan orang tua. Orang tua je, aku faham juga tapi nak cakap tak tahu macam mana. Apa dia cakap, ya Allah. La ilaha illallah. Sedih kadang-kadang para jemaah sekalian. Apa faedahnya? Apa adanya
Ilmu yang kita belajar di luar negeri ataupun mana pun kita pergilah, kita pandai dari segi ilmu apa sekalipun lah, tapi kita lupa orang yang mengantarkan kita kepada ilmu tersebut adalah apa? Mak bapak kita. Mak bapak kita. Jasa orang tua tak boleh balas para jemaah sekalian. Saya cerita sikit pada jemaah sekalian. Saya bukan daripada keluarga yang kaya. Saya daripada keluarga yang susah. Ayah saya, bapa saya yang masih ada sekarang ini, dulu kerjanya apa? Sebagai tukang gunting. Dan mak saya tak kerja, duduk rumah, suri rumah tangga. Bila saya sekolah, abang saya sekolah, tak cukup duit, apa buat? Ya. Mak bapak saya jual epok-epok, uli tepung, ya. Mas taruh kentang, sardin, ya. Beli ubi kayu ketuk, rebus ubi kayu dengan gula Melaka, ya. Pukul 3-4 pagi bangun, goreng epok-epok, ya. Kukus kelapa, ya, potong, ya. Bawa pergi pasar Gelang jual. Hasil tersebut untuk sekolahkan saya. Untuk sekolahkan saya. Sebab itu kadang-kadang bila saya tengok ada mak bapak yang susah tapi anak tidak memperdulikan mak bapak tersebut, sampai nak berumah tangga boleh bertengkar dengan mak bapak, tak mau dengar cakap orang tua. Macam mana rumah tangga tu nak berkat? Ingat para jemaah sekalian, kalau kita pernah menderhaka kepada kedua orang tua kita, dan kita ada anak, suatu hari anak kita akan menderhaka kepada kita. Perkara itu akan ulang kepada kita. Ingat para jemaah yang dirahmati Allah. Ingat. Jangan pernah kita lupa. Ingat dulu. Saya bila dekat pondok, saya ingat masih. Saya telefon umi saya. Umi, Kiai suruh Hasan hafal Al-Quran. Umi tolong doakan Hasan supaya Hasan dapat hafal Al-Quran. Umi saya dekat di telefon juga nangis. Doakan saya. Bapak saya doakan saya. Habis selesai daripada hafal Al-Quran, saya ingat masih pesan kiai saya. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia Kiai Muhammad Hasan Mutawakkil ala Allah, pengasuh Pondok Pesantren Zaidul Hasan Genggong, dijelaskan, nak, ni kamu sudah hafal Al-Quran, maka niat setiap kali membaca Al-Quran, pahalanya ini dihadiahkan dengan orang tua. Pasti kamu mendapat barakahnya orang tua. Anak yang mendapatkan barakah orang tua pasti dapat barakahnya Rasulullah. Anak mendapatkan barakahnya Rasulullah pasti dapat pengampunan dari Allah dan pasti tempatnya di syurga. Bila saya balik ke Singapura, ya, bila saya baca Quran, ya, dulu orang kampung para jemaah sekalian, mana ngaji pun alif beta biasa saja. Umi saya dengar saya baca Quran, umi saya bilang, Hasan, pandai Hasan baca Quran. Umi nak tahu, Umi nak belajar baca Quran. Akhirnya bagaimana para jemaah sekalian? Umi saya belajar dengan Ustazah Jamaidah sampai khatam Al-Quran. Dan akhirnya beliau boleh baca Quran. Apa beliau buat di rumah saya ini? Setiap hari daripada pukul 9 pagi sampailah malam. Ya. Sampai malam 9 sampai jam 11. Ya, nanti jam 2 sampai jam 5. Nanti jam 8 sampai jam 10. Ada orang tua-tua, makcik-makcik datang, ya, belajar dengan umi saya, belajar pelan-pelan baca Quran. Alif, ba, ta. Kerana apa? Alhamdulillah umi saya dah boleh baca Quran. Bila umi saya jelaskan apa? Hasan, umi tak belajar tinggi macam Hasan. Umi tak ada guru macam kiai, macam Habib, ya. Semua orang tinggi-tinggi, ya. Umi ada Quran aja, Hasan. Umi tengah baca Quran. Hasan doakan Umi. Mudah-mudahan Umi mati dengan Quran. Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim.
Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Selamatkan orang-orang tua kami, Ya Allah. Selamatkan ayah dan ibu kami, Ya Allah. Pelihara mereka, Ya Allah. Ampuni dosa-dosa mereka, Ya Allah. Tempatkan mereka di dalam syurga-Mu, Ya Allah. Berkahkan mereka dengan berkah Al-Quran. Syafaatkanlah mereka dengan syafaat Al-Quran. Lindungi mereka dengan perlindungan Al-Quran. Dengan syafaat kebesaran Nabi Muhammad SAW, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Bagi kami yang masih ada orang tua, Ya Allah, pelihara orang tua kami, Ya Allah. Lindungi orang tua kami, Ya Allah. Kami bertawakal kepada-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Bagi kami yang sudah tidak mempunyai orang tua, Ya Allah, pastikan orang tua kami berada di syurga, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Engkau maha mendengar dari segala apa yang tidak mampu kami dengar dan apa sahaja yang kami mampu dengar, Ya Allah. Engkau maha pelindung, Ya Allah. Engkau maha pembantu, Ya Allah. Engkau maha segala-galanya, Ya Allah. Tidak ada tempat untuk kami bermunajat kecuali kepada-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Kami bertawasul kepada kedua orang tua kami, Ya Allah. Kami bertawasul kepada ayah dan ibu kami, baik yang masih hidup ataupun yang telah meninggal, Ya Allah. Berkatkan hidup kami di muka bumi-Mu ini, Ya Allah. Berkatkan hidup kami di muka bumi-Mu ini, Ya Allah. Peliharalah anak-anak kami, Ya Allah, dengan berkat kedua orang tua kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Masukkan kami ke dalam syurga dengan berkat kedua orang tua kami, Ya Allah. Selamatkan perjalanan kami di perjalanan sirat, Ya Allah, dengan berkat kedua orang tua kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Arhamar Rahimin. Dengan kitab hadis Riyadhus Shalihin ini, Ya Allah, berkatkanlah ilmu kami, Ya Allah, seperti mana Engkau telah memberkati orang-orang tua yang terdahulu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Dengan keberkatan kedua orang tua kami, Ya Allah, selamatkan kami daripada sakit coronavirus ini, Ya Allah. Angkatlah wabak penyakit coronavirus ini, Ya Allah. Bukakanlah pintu rezeki kepada kami, rezeki yang barakah dengan berkat kedua orang tua kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Sampaikanlah kami ke kota Mekah dan Madinah dengan berkat kedua orang tua kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Selamatkan kedua orang tua kami. Selamatkan semua guru-guru kami, Ya Allah. Selamatkan dan lindungi, Ya Allah. Allahumma hafaz al-haramain al-syarifain, Ya Allah. Allahumma hafaz ya tarim wa ahlaha, ya tarim wa ahlaha, ya tarim wa ahlaha. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna saghira. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna saghira. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna saghira. اللهم اغفر جميع مشايخنا وأستاذنا ومعلمينا وحبائبنا وارحمهم كما ربونا صغيرا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وعلى من نوى أسلفنا صالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selesailah kita bab yang ke-40 dalam kitab Riyadhus Shalihin, dan insya-Allah pada minggu hadapan pula insya-Allah kita akan teruskan pengajian kita secara live streaming sampailah ada pengumuman rasmi daripada pihak pemerintah ataupun Majlis Ugama Islam Singapura MUIS ataupun daripada masjid sendiri. Sekiranya kalau pengajian ini dapat diteruskan di masjid, maka kita akan teruskan di masjid. Dan mungkin nanti saya tengok apa yang boleh saya buat. Kalau dapat saya adakan live streaming walaupun di masjid, saya akan adakan live streaming nanti insya-Allah. Jadi cukuplah kita pada perjumpaan kita kali ini, dan insya-Allah minggu depan kita akan jumpa sekali lagi pada bab yang ke-41 pula insya-Allah dalam kitab Riyadhus Shalihin. Dan suka saya umumkan kepada para jemaah sekalian, ya, sekiranya para jemaah ada yang berhajat untuk melaksanakan ibadah kurban, ya, yang para jemaah boleh amanahkan kepada saya, ya. Nanti insya-Allah saya akan umumkan sekali lagi di Facebook saya dan Facebook Majlis Rasulullah. Dan juga suka saya umumkan insya-Allah pada hari Jumaat ini akan diadakan Majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu pembukaan majlis kembali. Dan majlis tersebut kita kerana masih belum ada pengumuman, ya, untuk diperbolehkan buat di masjid kerana dalam keadaan situasi COVID-19, maka kita akan mengadakan secara online di Facebook Majlis Rasulullah pada hari Jumaat ini insya-Allah pada jam 8.30 malam insya-Allah para jemaah sekalian, ya. Maka kalau sekiranya para jemaah ada waktu yang kosong, silalah sama-sama kita hadir insya-Allah pada hari Jumaat ini insya-Allah. Dan pengajian pada hari Khamis malam Jumaat, ya, insya-Allah kita akan teruskan dengan pembacaan kitab Nasihat Agama, bacaan Ratib Al-Haddad, dan juga pada hari Ahad malam Senin iaitu pengajian tafsir, ya, insya-Allah kita akan teruskan seperti mana biasa insya-Allah, dan juga secara live streaming insya-Allah. Baik para jemaah sekalian, mohon maaf sekali lagi sekiranya kalau kuliah kali ini ada yang terguris ataupun terkasar bahasa saya dan sebagainya. Minta maaflah sebesar-besarnya, dan insya-Allah kita akan jumpa pada hari-hari yang telah pun saya jelaskan. Terima kasih banyak-banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.